Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Cikgu Saliza. Pada hari ini, Cikgu akan bincangkan salah satu dari bidang algebra iaitu topik indeks dan logaritma. Kali ini, Cikgu hanya akan bincangkan berkenaan dengan indeks. Standard kandungan 4.1 hukum indeks. Standard pembelajaran 4.1.2 menyelesaikan masalah yang melibatkan indeks. Kriteria kejayaan, pada akhir PDP, murid-murid dapat menyelesaikan masalah melibatkan indeks. Mari kita lihat contoh yang pertama. Jika 2 kuasa X tolak 2 sama dengan 2 didarab dengan 16, cari nilai X. Untuk menyelesaikan soalan yang pertama ni, seboleh-bolehnya kita jadikan asas kiri dan kanan sama. Jadi cikgu tengok di sini, 2 kuasa X tolak 2 kalau 2 darab 16, kita boleh dapat 32. Sekarang kita fikir, 32 ini boleh tak ditulis dalam 2 kuasa berapa? Okey. Ada kan? Kalau kita kuasakan 5, kita akan dapat 32, betul? Jadi X tolak 2 sama dengan 5. Apabila asas sama, kita boleh bandingkan indeks. Jadi X sama dengan 7. Untuk soalan kedua, bentuk dia lain sikit. Selesaikan persamaan. 3 kuasa X tambah 1 tambah 3 kuasa X tambah 2 sama dengan 4. Macam ni kita tak boleh nak bandingkan asas macam soalan nombor 1. Ada cara lain. Soalan ini memerlukan kita mencari apakah nilai X. Jadi cara dia cikgu akan asing-asingkan 3 kuasa X dengan 3 kuasa 1. Cuba asingkan 3 kuasa X dengan 3 kuasa 2 sama dengan 4. Langkah seterusnya, cikgu akan katakan. Katakan. Katakan apa? U. Boleh pilih huruf lain juga. U sama dengan 3 kuasa X. Tapi jangan pilih X lah. Uh, huruf lain boleh Y ke. Jadi sini kita tulis semula, tulis nombor dulu. 3U tambah 3 kuasa 2, 9U sama dengan 4. 12U sama dengan 4. U sama dengan 1 per 3. Bukanlah jawapan yang kita mahukan. Kita nak cari nilai X betul? Jadi tulis semula 3 kuasa X bersamaan 1 per 3. Asas tak sama, belum boleh banding. Jadi cikgu tukar 1 per 3 ni kepada bentuk 3 kuasa negatif 1. Menggunakan hukum yang telah dipelajari iaitu jika kita ada A kuasa negatif N. Ini bermaksud 1 per A kuasa N. Ha, cikgu guna hukum ni. Jadi bila asas sama kita boleh bandingkan kuasa. Jadi dapatlah X sama dengan negatif 1. Untuk soalan yang ketiga, hampir sama dengan soalan kedua, kita masih perlu asing-asingkan 6 kuasa 2x didarab dengan 6 kuasa 1 ditolak dengan 7 didarab dengan 6 kuasa x. Cikgu salin je yang ni sama dengan negatif 1. Dalam soalan ketiga ni, cikgu tak boleh nak katakan U sebagai 2X atau 6X. Maka cikgu akan ubah suai 6 kuasa 2X ini kepada 6 kuasa X begitu letak 2 di luar. Sama je kan? Maksud dia sama je. Ha, cikgu salin je dulu. Tolak 7 kali 6 kuasa X sama dengan negatif 1. Sekarang cikgu dah nampak 6 kuasa X, 6 kuasa X. Ha, barulah cikgu katakan. Cikgu nak katakan U sebagai 6 kuasa X. Cikgu tulis semula 6 U. Ni U kuasa 2. Tolak 7 U. Negatif 1 bawa ke kanan jadi ke kiri. Bawa ke kiri jadi tambah 1. Kita dapat persamaan kuadratik dalam bentuk am. Langkah seterusnya adalah menggunakan pemfakturan untuk mencari nilai bagi U. Jadi 6 U tolak 1. Didarab dengan U tolak 1. Ini boleh tekan kalkulator je betul? Jadi U kita dapat dua jawapan. Satu per enam atau lagi satu jawapan adalah U sama dengan satu. Ingat ini bukan jawapan yang kita nak. Tulis semula. Tulis semula. U adalah enam kuasa X. Satu per enam cikgu tulis semula asas yang sama enam kuasa negatif satu. Jadi bila asas sama boleh bandingkan. Jawapan ni kita dapat X sama dengan negatif 1. Atau lagi satu nilai, 6 kuasa X sama dengan 1. Bagaimana 1 nak jadikan asas 6? Kita tahu kan bahawa kalau A dikuasakan dengan sifar nilai dia 1, betul? Jadi untuk menyamakan asas dia, cikgu tukarlah 1 tu jadikan dia sebagai 6 kuasa sifar. 6 kuasa sifar adalah 1. Maka cikgu boleh katakan X sama dengan sifar bandingkan indeks dia. Kerana asas dia sudah sama. Itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum.